dia tuah yang kan dia tempat tu. Dia panjang kot no. Ya bubu ini. Ya ke kediran awak masa belak awak lagang kan? Ha? Belum kat? Engkabu je. Kau ke kedai yang engkabu? Dan engkabu kena dah? Tua pegadaian? Hari. Kena lem baru baju inan kan? Bang puteri abang kan? Berarti dia sepul lah baju bu bakran tu. Iya. Ka. Ramai urung. Ha? Ramai urung. Ramai. Hai lu, lu lewat-lewat tapi yang tong piu nah. Kantong merah.